59 tahun kita bersama-sama di dalam Malaysia ini. Tetapi cerita sampai sekarang, jalan berlubang-lubang, elektrik di Kampung Baru tiada, masalah elektrik, masalah lampu jalan raya tiada, masalah infrastruktur yang basic pun masih diperkatakan pada tahun 2022. Sedangkan kita ini di Sabah, kita adalah sebuah wilayah yang kaya. Tetapi hasil-hasil kita semua dibawa ke Semenanjung, ke Malaya. Dan apa yang balik sama kita cuma 5% sahaja kita punya minyak. Ini kita telah menandatangani perjanjian Malaysia pada tahun 1963, Tun Fuad Stephen, dan juga bersama dengan Sarawak, Semenanjung, Persekutuan Tanah Melayu dan juga Singapura. Dan sudah ada di sana bahawa 20% royalti minyak dan juga 40% daripada hasil kita itu kembali ke Sabah untuk memastikan infrastruktur di Sabah ini dibina. Tetapi 2022 masih kita dengar sekolah berpapan. Tadi saya ada pergi turun di Tenggilan. Sekolah dan dewan sekolahnya, dia punya siling berlubang-lubang. Saya ingin tanya juga kepada kepimpinan yang ada sebelum ini dan sekarang ini, what have you done? Kenapakah banyak infrastruktur, terutamanya di Tuaran ini, masih lagi tidak mencapai kepada standard seperti mereka di Semenanjung? We are Malaysians. Sepatutnya we are inclusive. Semua mempunyai inclusivity. We have all inclusiveness. Peruntukan yang turun kepada kita, kita pun perlu dapat. Nih, 50 bilion, 60 bilion peruntukan untuk education system. Tetapi saya tengok sekolah pun sampai sekarang balik-balik pecah tanah di Pekan Nabalu tidak pernah siap-siap. Tidak pernah siap-siap. Ada satu dikasih simpan sejak tiang di sana, tetapi tidak pernah siap-siap. Signboard siap, tapi sekolah tidak siap. Bagaimana kita mau educate anak-anak muda kita? Inilah dia panggil Sabah Maju Jaya. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, tahun ini kita ada 325 bilion dalam peruntukan federal. Tetapi yang kita dapat cuma 6 bilion saja. Dulu 5.8 atau 5.4, sekarang 6.3. Paling pun 1 bilion saja naik. Tetapi kita memberikan federal 126 bilion, yang kita dapat cuma 6 bilion saja. 10% pun tidak sampai. Adakah is this pentadbiran yang adil? Kerajaan yang adil? Oh, dia bilang mau berbagi-bagi. No. The truth of the matter is, we, Sabah Sarawak ini adalah equal partners bersama dengan Persekutuan Tanah Melayu. 3 wilayah. Jadi maka dengan itu, kita dalam warisan. Dan saya dalam warisan. Dan kita semua dalam warisan. Kita cuma memperjuangkan satu sahaja. We are very focused. And kita ada hala tuju kita. Dan hala tuju kita adalah untuk menuntut MA63, hak-hak kita, tanpa masuk campur pati-pati daripada Malaya. Kita belajar daripada Sarawak. Di sana balik-balik kita cakap, oh bagus bahasa Sarawak, ada otonomi dia. Oh bagus bahasa Sarawak, ada dia punya syarikat minyak Petros. Wah bagus ini Sarawak, dia boleh kontrol dia punya orang kerja masuk di sini. Tetapi kita di sini suka saja, wah coba macam Sarawak, coba kita macam Sarawak. Tetapi kalau tiada tindakan daripada rakyat, kita tidak boleh macam Sarawak.
kena pastikan, jangan cakap sejak, tapi kita kena buat. Dan bagaimana kita buat itu? Kita undi pati warisan di kertas undi. Karena itu, warisan tidak bergabung dengan mana-mana blok. Dia cakap, dia bilang warisan ini tombirang, dia bilang. Warisan ini sumbung. Macam dialah mau pergi tanding satu orang. Yes. Dan saya rasa itu adalah keputusan yang baik yang telah dibuat oleh Presiden Parti. Kerana ini sahaja cara kita untuk mendapatkan hak kita. Dia cakap. Betul juga cakap Datuk Kebi tadi. Pakatan Harapan. Nampak dia merah macam ada Hong, dia bilang. Tapi Hong dia dari Malaya. Hong dia bukan dari Sabah. Daripada 26 kerusi, kau cuma tanding 5 kerusi. Baguslah kalau 5 kerusi itu kalau boleh menang. Kalau satu sudah tolak, macam Datuk Kebi tadi cakap. Yang bakal presiden dia. Mudah-mudahan. Itulah itu. Tapi kalau satu atau 2 orang saja daripada local party, kau ingat mereka mau dengar kita itu? Dia tengok idea lagi nih di sini dari Tuharan mau naik sini nih di parlimen. Lagi-lagi GRS, Gabungan Rompak Sabah. Memang perompak. Dia sendiri pun di dalam tuh bergaduh. Siapa mau tanding sana, siapa mau tanding sini. Berapa kawasan itu diorang bergigit. Kalau diorang tidak boleh urus takbir parti gabungan mereka, bagaimana lagi mereka mau mendapatkan hak kita di Sabah kalau diorang sendiri pun bergigit di sini. Pening kepala. Yang pening, yang merana adalah rakyat. Yang kita mau ini, rakyat sudah bosan. Bosan dengan politik-politik yang daripada tahun 2020 ada tuh, daripada langkah Sheraton-nya buat kerajaan di dalam hotel, bukan di parlimen, tetapi di dalam hotel. Dorang buat kerajaan di sana. Selepas itu di Sabah, saya ingat lagi tuh, hari biasa kita kerja. Sekali tiba-tiba masuk news, keluar muka si Musaman sana. I have all 32 aduns here with me, and I command the majority. Apa kau ingat ini apa? Kau punya buat ketua menteri di rumah kau sendiri? Kau pergi curi orang di rumah kau sendiri? Is this the kind of government we want in Sabah? Is this the kind of politics that we want in Sabah? No, tidak. And who is gonna make this difference? Kita di P170 Tuaran, rakyat Tuaran yang akan membuat perubahan seperti ini. Jangan lagi kita kena kasih tembirang-tembirang begini. Cukup-cukuplah sudah kita kena tembirang seperti ini. Lebih baik kita fokus dengan menuntut hak kita dan ambil otonomi kita, dan kita yang sendiri tadbir, dan kita tahu apa keperluan orang-orang Kampung Barus Tuaran. Dengan adanya 40% itu senang saja cerita. Dia bilang MA63 ini teknikal lah, susah mau baca. Kalau saya baca pun, saya pun pening juga kadang-kadang. Orang putih dia terlampau dalam. Sampai saya buka kamus pun, saya masih juga tidak paham. Sebab memang teknikal sangat MA63 itu. Tetapi paling senang cerita MA63 itu adalah duit. Money, duit untuk kembali ke Sabah. Dan kalau kita dapat duit kita, dan saya percaya warisan akan menang, kita dapat, kita pastikan Kampung Barus ini mendapat infrastruktur yang baik. Kasihan orang kampung. Kasihan orang kampung. This is not what our forefathers want to see. This is not how they envision Sabah. Jadi sekarang ini generasi kita, generasi anak muda dan generasi veteran yang masih ada lagi di dunia ini
Ini adalah masa kita untuk memperbetulkan apa yang sudah salah. Kita reset balik Sabah. Generasi orang muda seperti saya, Datuk, dan juga Datuk juga pensioners, we are still here. What makes us one? Apa? Kesamaan kita adalah kita orang Sabah, and let us fight and do this for Sabah. Let us save Sabah. Sabah bangkit. Tuan-tuan dan puan-puan, ada lagi yang cakap, dia bilang, kalau ikut warisan ini tiada Perdana Menteri, dia bilang. Tiada Perdana Menteri. Yang kalau kita undi GRS, kita dapat Zaid Hamidi. Kalau kita undi Pakatan Harapan, kita dapat Anwar Ibrahim. Kalau kita undi Joanna Rampas di Tuaran, kita tidak tahu siapa dia punya Perdana Menteri. Saya bagi tahu 2 perkara. Pertama, agenda Borneo Block ini, this is what people don't understand. Dan today di Kampung Baru sini saya akan terangkan dan mungkin kepada mereka di online agenda Borneo Block ini. Kerana we are very focused in this. Kita tengok keadaan politik di Semenanjung sekarang, di mana Perikatan Nasionalnya bergaduh dengan Barisan Nasional, bergaduh dengan Pakatan Harapan. 3 kepala pada orang ini sekarang. Dulu cuma ada keadilan sama UMNO saja, tetapi sekarang bagi 3. Lain lagi yang bertanding pasnya banyaklah parti-parti yang lain. Dan di sini kita boleh lihat bahawa kebarangkalian untuk mana-mana parti tidak sampai pun boleh buat 112 simple majority. Jangan cakap. Timbalan Presiden PKR pun sendiri cakap, kebarangkalian untuk parlimen gantung adalah very high, dia bilang, sangat tinggi. Jadi maka dengan itu kita bersedia untuk bersama-sama dengan mana-mana daripada Sabah dan Sarawak. Dan mereka akan tengok dengan kita. Kita di sini, okay? You wanna work with us? Boleh. Sabah, Sarawak, we get together. Ada yang cakap, GPS dia ada cakap pergi warisan. GPS balik-balik cakap, we only going to work with parti lokal yang tulen. Tiada kena mengena dengan parti Malaya. GRS kamu mau cakap, GRS ini siapa yang buka? Muhyiddin Yassin. Itu parti lokal jadi-jadian. Mau cakap sama Pakatan Harapan? Pakatan Harapan parti lokal kah itu di Sabah? Jadi apa lagi yang ada sekarang? Parti warisan lah, parti lokal yang tulen di Sabah. Dan once we form with our friends in Sarawak, di sanalah we will raise up and say, ini hak kami, kami mau. No MA63 New Deal and whatsoever. We signed the agreement in 1963 and we want it to be the same how it was. And ini yang kita akan bagi tahu. You want to form the government with us, kami mau, kamu laksanakan ini. Tiada main runding-runding. Kalau kau tidak mau runding dengan, kalau kau tidak mau mau selesa dengan atau mau dengan kita punya permintaan, then thank you, goodbye. This is what we are meaning. The leverage, the power is in Sabah and Sarawak. Ini yang sepatutnya kita mau. So that jangankan bilang, kita pun boleh pilih siapa Perdana Menteri yang kita mau. Ya. Ini adalah masanya. Bukan selalu kita dapat masa seperti ini. Bukan selalu kita akan mendapat golden opportunity, masa keemasan seperti ini. Kedua, dia bilang kalau undi Pakatan Harapan, kau dapat Anwar. Saya mau tanya sama kita punya MP Parlimen yang sudah 5 penggal bersama-sama kita.
kau orang Sabah, patutnya daripada kau mau kasih naik orang Malaya, bagus kau suruh kau tolong orang Sabah untuk jadi Perdana Menteri. Bukan kau suruh orang Malaya, kau minta kau kasih bantu sana. Kenapa tidak boleh? Tidak bolehkah kita punya presiden jadi Perdana Menteri? Boleh. Itulah baru if you want to talk about real Sabahan. But the truth of the matter is, mungkin dia pun ada pemikiran dia sendiri. Tetapi what we are focusing here, apa yang kita fokus sekarang adalah perjuangan kita. Perjuangan kita dalam warisan. Cuma satu sahaja. Janganlah kita sidetrack dengan mana-mana isu-isu di luar sana. Kadang-kadang ni Datuk, ada kali dia tengok kita sudah, the numbers are going up here in Tuaran, dikasih gaduh-gaduhnya semua. No. This is not what we want. Because dia tahu. Pikirkan, Perikatan Nasional sama Barisan Nasional di Malaya ini bergaduh. Tapi herannya di sini kerajaan GRS plus UMNO mereka boleh pula berduduk bersama. Kenapa? Pasal warisan ini kuat. Terpaksa ada orang gabung dua-dua. Itu. They have to work together to go against warisan. Tapi di sana ada orang bergigit. Ini menunjukkan bahwa parti warisan adalah satu parti yang kuat di Sabah. Dan jangan kita lepaskan peluang ini. Orang-orang Tuaran, this is the time. Jangan kita ketinggalan tren. Jangan kita ketinggalan bus. Kali ini, let's follow the flow. Apa dia bilang tuh, Datuk? Follow the flow. Ikut arus, sentimen tinggi sekarang. Jangan lepaskan peluang ini. Dan saya, sebagai anak muda, saya merayu kepada semua dan juga kepada mereka di dalam alam maya, Facebook. I cannot offer I don't have money, I don't have all the luxury like all the government parties have. But apa yang kita ada adalah perjuangan untuk Sabah dan menuntut hak-hak kita demi masa depan anak cucu kita. Itu. Dan saya bukan mau jadi yang berhormat tetapi yang berhikmat. Jadi yang berhormat setakat pangkat saja, tetapi orang di bawah susah buat apa? Kalau kita pergi tidur malam pun, tidak siap orang tidak kena tolong, orang bising. I have that guilty conscience sometimes. Kalau tidak sempat tolong orang, apa semua, kan? Jadi itulah, kita masuk dalam gelanggang politik ini bukan untuk pangkat. Kalau ikut betul, bagus lagi saya jaga anak saya di rumah, bagus saya pergi cari kerja di firma-firma guaman atau mana-mana, ataupun saya do other things and focus on my family. But no, saya mengambil keputusan untuk berada dalam gelanggang politik bukan kerana pangkat, tetapi saya lihat bahwa perlu ada anak-anak muda yang bangkit untuk memastikan bahwa Sabah ini dapat kita ambil balik rumah kita. Ada yang cakap masih hijau lagi dia bilang. Iya, masih hijau. Thank you very much for acknowledging. But to tell you the truth, thank you very much for acknowledging my existence, but I'm telling you the truth. Ini bukan hijau sebarang hijau. Ini bukan sumandak sebarang sumandak. Ini bukan unduk ngadau sebarang unduk ngadau yang sudah expire, dia bilang. Tetapi ini sumandak Sabah yang akan mempertahankan hak-hak kita di Sabah. Inilah baru cakap Huminadun yang betul.
This is what you call a real huminodon. This is what you call an unduk ngadaw. This is what we want, and that is what we want for Sabah and for the young generation. Jangan kita takut. Jangan Lawan ingat, dia. lawan. Ya, ini kali bukan huminodon lagi. Munira boleh lawan. Kalau juga si Munira boleh lawan, kenapa juga kita di Tuaran ini tidak boleh lawan? Ada Datu Alima di sini sama-sama kita. Ada Pak Cira Manjali juga sama kita, orang kuat. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, saya berharap sungguh pada 19 hari bulan ini, satu sejak kita bulatkan hati kita, bulatkan jiwa kita, kentalkan jiwa kita, walaupun banyak cobaan dan dugaan daripada di luar, tetapi mudah-mudahan, dan saya percaya, yakin dan percaya bahwa jari kamu tidak akan dicoba untuk mengundi parti warisan. Jadi terima kasih sekali lagi kepada tuan rumah yang telah membenarkan kita berada di sini, dan kepada semua yang hadir dan juga kepada mereka yang tengok kita live pada hari ini. Terima kasih dan semoga kita mendapat keberkatan dan juga kemenangan di P170 Tuaran bawa parti warisan. Sekian, terima kasih. Demikianlah tadi ucapan yang berkobar-kobar yang baru saja disampaikan oleh wakil calon kita 170 ya.